Bismillah. A quick one. I think what I know is Saifuddin ada program college. Likewise, Fitri. Okay. Azim ada kan? Okay, thank you Azim. Thank you. Good, my dear. Okay, Azim ada, and then Aida. Yes, sir. Thank you, Aida. Amin. Yes, sir. Thank you. Apa tu? Amin. Fatin Shazwani. Fatin. Ada tak? Fatin dah masuk belum? I skip dulu lah. Okay, Fitri. Mas Liza. Ada, sir. Thank you, Mas Liza. Shazwan. Yes, sir. Thank you, Shazwan. Then... Pasal projektor kan, teringat balik, sorry. Ain ada, thank you. And then Atikah ada, sir. Thank you, Atikah. Ashikin, alright, good. Thank you, Ashikin. Ifa ada, sir. Okay, thank you, Ifa. Natasha ada, good. Thank you, Natasha. Sofia. Yes, sir. Okay. Alright, thank you, Sofia. Nisa? Ada kan? Okay, sekejap. Ada lagi yang... Sekejap. Ada yang waiting participant. Thank you, Nisa. Syahira? Syahira ada. Okay, good. Sekejap, guys. Eh? Ada yang waiting participant ke? Tak ada kan? So, kalau ada kawan you yang bagi tahu dia tak boleh masuk, let me know. Eh, I takut I terlupa nak allow. Okay, so tadi Syahira, Fasiha, ada tak? Okay, good. Thank you, Fasiha. Soliha ada, very good. Fasiha, Soliha, Zulaika. Here, alright. Thank you, Zulaika dan Zul Kausar. Ada, sir. Thank you, Zul. Zul nanti tolong Din, eh. And the rest, I help each other lah. Macam Fitri cuma tu juga, kan. Sekejap, tapi Fatin ada tak? Sorry, Fatin. Are you here? Anyone knows? Maybe Fasiha? Anyone knows anything about Fatin ke Fatin share gadget? Sekejap, let me see my phone. Nanti kalau you guys, okay, of course, I pun ada nombor di dalam group tu kan? Oh, ni? Tak sure yang pasti lah, tak apa-tak apa. Nanti you guys tolong check. Oh, ni? Oh, see? So, I tak accept lagi ataupun baru dapat masuk, I guess. Fatin, if you are here, can you say something ataupun write something in the chat box? Fatin, can you hear us? I mean, can you hear us? Ada tak, Fatin? Ada, sir. Ada. Okay, good, good, Fatin. Okay, dah. Thank you, guys. Settle. Alhamdulillah. Okay. So, kita masuk. Sorry, kita masuk. Mana tadi? I dah start record, kan? Okay. Alright, so... Satu lagi bahagian kan dalam-dalam. So that esok, esok memang kena habiskan this chapter lah. And kalau sempat kita masuk chapter lain juga kan. Tapi confirm esok memang kena habiskan chapter ni. Hari ni tak sempat. Hari ni 2 jam sekejap. Saya dekat KPTM kan. Kita orang kelas 3 jam. Setiap kali kelas 3 jam. Kalau you guys adalah 4 jam kan yang hari Sabtu kan. Tapi tak apalah. Sebab dulu saya rasa 2 jam tu lama. Mungkin sebab I student kot macam you lah kan. Tapi bila mengajar ni, rasa macam 2 jam tu sekejap sangat. Tak sempat nak discuss banyak benda. Mungkin sebab I yang banyak membebel. Minta maaf eh. Okay, dah settle. Kita masuk optimal pricing. Again, simple thing ataupun the same thing. Optimal pricing, kenapa kita panggil optimal? Because dia ada satu selling price. Pricing tu is the action of deciding a price. Yang mana price yang you decide tu mestilah di optimal. Kenapa di optimal? Sebab dia bagi you maximum profit, bukan contribution.
Of course, contribution pun tinggi lah, tapi akhirnya you nak tengok profit. Kalau limiting factor analysis, you nak tengok contribution. Okay, tapi untuk price ini kita nak tengok profit. It is possible to try to estimate. Estimate je tau, ini bukan confirm. Sebab nanti ada formula-formula berdasarkan assumption tertentu. Kan, cuba go back to CVP contohnya kan. Macam mana formula tu boleh bantu you dapatkan break even units? Mestilah dia bantu you tu with the assumptions you know, existing kan. Mana assumption kena ada. Variable cost per unit mesti constant kan. Hanya bila anda yang begitu ada, barulah formula tu works for you. Sama juga dalam case ni, dia adalah estimate tau. Sebab ada assumption yang terlibat. Without which, without that assumption, your estimate will be wrong lah. To try to estimate the optimal selling price by combining an analysis of both cost and demand factors. This selling price is designed to maximize short-term profitability. Ini penting eh. So, highlight sikit. Sebab, you dah tahu dia nak maximize profit. Betul lah kan? Tetapi, short-term tu penting. Sebab apa yang I beritahu, ingat tak? Dia boleh nanti dalam exam, dia tukar kepada long-term. Dia kata, using the formula blah blah blah, demand equation ke apa yang ni kita nak belajar ni kan? Dia kata, we can find optimal price to maximize long-term profitability. Tukar kan? You tahu salah. You tahu salah. Sebab kita discuss short-term profitability. Okay? Kalau you kata fikir kan, macam mana nak tahu short-term dengan long-term? Satunya adalah we discuss decision-making guys. Usually dalam konteks PM, kalau nanti you belajar financial management, nanti dia lain sikit. Kalau PM, biasanya bila you nak buat keputusan, decision-making dia adalah short-term decision-making. Ada beza ke? Ada. Sebab kalau long-term dia melibatkan more than a year, so sometimes dia punya perbincangan jadi lain. Okay, bagi you satu contoh yang paling mudah, fixed cost. Kenapa you ambil contribution when you want to make a decision in terms of what is the best plan that maximizes contribution? Kenapa you ambil contribution? Dalam case tu sebab dalam masa setahun, maknanya short term lah, dalam masa setahun, you assume fixed cost tu fix. Dia tak berubah. You jual 1,000 unit ke, 2,000 ke, fixed cost tetap fixed cost. Tak ada beza. So you ignore. Nampak tak? So bila you buat keputusan tu, dia adalah short term. Bila short term, you ignore fixed cost. Itu maksud dia. So sama juga dalam pricing ni, bila kita kata nak maximize profitability, we are talking about decision making yang melibatkan short term profitability, bukan long term. Supaya you ingat betul, tak lupa dah. Okay. Estimating the demand equation. Tadi kita ada satu formula namanya PED, not provided in the exam. Kena hafal, kena faham, kena tahu kira dan kena tahu explain or interpret. Now kita ada satu lagi formula. Kita habis discuss formula ni, kita buat revision sikit. Kalau you ada soalan-soalan daripada revision kit yang you nak tanya kan, kita cuba bincang. I cuba bantu. Good news is PT2 will consist of only 3 chapters kan. Throughput, limiting factor analysis dengan apa lagi satu guys? CVP. CVP eh. Okay. Estimating the demand equation. The demand equation, nama dia demand equation, shows the relationship between the price charged for a product and the subsequent demand for that product. In other words, guys dengar eh. Kalau you ingat, bila kita belajar equation lah kan, equation dipanggil eh. Dipanggil equation, dia akan ada variable, dia akan ada constant, betul tak? Dia akan ada constant. Ada benda itu dia adalah dia bertindak sebagai constant. Macam mana eh? Kalau contoh saya kata hubungan antara bukan gaji, duit I dengan duit you. Contoh kan, A is always equal to 2B. A adalah duit Ashraf, that's me. B adalah duit siapa eh? Azim. Azim. So, I nak kata duit Azim sentiasa dua kali ganda berbanding I. Kalau I ada 10, oh tak, dia sebenarnya terbalik. A ni duit Azim, B tu duit I kan? Nak katanya duit Azim adalah sentiasa sama dengan dua kali duit I. So, duit I sebenarnya B. Kalau B tu 10, RM10 lah. Maka Azim kena B darat 2 kan? So, Azim mesti 20. Kalau duit I 100, Azim mesti 200. Kalau duit I 5 juta, 5 million, maka Azim adalah 2 darab 5 juta, which is 10 million. Nampak tak guys? Anda cerita apa ni? Relationship. Relationship antara duit Azim dengan duit I adalah begini. Dekat sini apa yang berubah? A dengan B. Lain B tu, lain duit I, lainlah duit Azim. Kan? Tetapi dua ni dipanggil constant. Faham tak? Dua tu tak berubah. Sentiasa duit Azim tu dua kali ganda berbanding I. You kena faham tu istilah tu, constant. Okay, kenapa yang nak kena sebut constant tu? Sebab dalam demand equation, A dengan B tu constant. A dengan B tu constant, dia tak berubah. You kena carilah nanti, tapi dia tak berubah.
Apa yang berubah? P dengan Q. P tu apa? Price. Q tu apa? Quantity ataupun demand. Ha, bila price naik, quantity turun. Bila price turun, quantity naik. Dia berubah-ubah mengikut apa price, betul tak? So kita nak tengok apa kaitan antara price dengan quantity. What will change? When price change, how quantity will change? Itu maksud dia relationship between price charge for a product and the subsequent. Ha, sebab tu dia sebut, saya sebut kan? Manipulating variable dengan responding variable. Subsequent ni yang selepasnya. Price dulu berubah. Baru subsequently, after that, demand berubah. Ha, eh? Ini equation dia. An examination question may indicate that the demand curve for a product can be stated as a straight line equation, which is P equal to A minus BQ. Okay, so demand equation is always P equal to A minus B multiplied by Q. Right? In practice, a linear relationship is most unlikely to happen. Takkan berlaku, dia kata. Atau memang jarang, kecil kebarangkalian dia akan berlaku. Linear relationship. Kan? Macam tu lah cara dia. Setiap kali duit saya ada, Azim punya duit mesti tiba-tiba berganda kan. Biasa macam tu kan Azim kan. In real life mungkin kadang-kadang duit Azim mungkinlah sentiasa banyak lebih daripada saya kan. Mungkin dua kali ganda, mungkin tiga kali ganda. Dia berubah-ubah lah, dia bukan straight line. Okay. But it is an assumption. Ha, yang beritahu tadi. Made in pricing theory that you need to understand. Dia teori je kan saya. Tapi again, bukan nak kata benda ni sia-sia. Dia bagi you sedikit maklumat lah atau sedikit macam apa yang macam method to calculate something. When demand is linear. Ini assumption dia. Boleh ditanya, oh, in the demand equation, explain what is the assumption. Jawapan you, we assume that the demand is linear. Apa maksud demand is linear? Setiap kali price ubah sikit, demand berubah banyak tu. Lagi price sikit, demand banyak tu juga. Dia punya perubahan tu sama je. Kenaikan tu. Setiap $1 naik 10 unit. Naik lagi $1, lagi 10 unit. Lagi $1, lagi 10 unit. Sama je pada atas semestinya, betul tak? Ha, itu maksud linear. Ha, eh? Teori saja teori. So P tu adalah selling price, Q tu adalah quantity. So itulah dia punya, macam kalau I sebut kan, P tu husband, Q tu wife. Ha, ini relationship between the husband and wife. The quantity demanded at that price, Q. Ha, kenapa I kata macam tu tau? Sebab every price that you have, you will have a corresponding demand. Kalau price dia 10, quantity dia 1000 contoh. So price dia 11, quantity dia 2000. Di pasangan tu jangan pisahkan. Pasangan tu jangan pisahkan. A, okay, ini penting ya. A is a constant, tapi A ni sebenarnya adalah theoretical maximum price. Theoretical maximum price. Maknanya, okay, I think I baca je. If a price is set at A or above, demand will be zero. Nanti mungkin kita akan buat sikit matematiknya kan. Price ni can be any number lah. Tapi you, when you increase the price up and further up and further up, Q tu akan jadi further down, further down, further down sampai dia jadi zero. Sampai dia jadi zero. Ha, sebab itulah, tengok-tengok logik dia. Tak nak, nak tunjuk. Akhirnya, katakanlah P 10, Q ni adalah 1000. Tengok-tengok. Setiap kali you tambah, 10 tu jadi 11, ni jadi 500. Kan? Setiap kali you tambah $1, dia turun 500. Bila you buat dia 12, 500 ni turun lagi 500 kan. Setiap $1 naik, dia turun 500. Jadi zero tu tak? Jadi zero. Ha. So, sebab itu nanti A ni kan 12 sebab dia maksimum. So, P adalah 12, Q adalah zero. So, P is equal to A minus B. Q tu adalah zero. Any number, B ni tak kisah apa pun, kalau dah zero, dia akan jadi zero. A ni tadi, theoretically, dia adalah 12. Sebab kita kata maksimum. Maksimum maknanya tak boleh lebih dari tu dah. Kalau lebih dari tu, nanti demand zero. P, bila P tu jadi bila P tu jadi 12, apa yang berlaku? Bila P tu jadi 12, maka B akan jadi 0, betul tak? So P pun 12. So dalam konteks tu, P equal to A. Yang ini, A adalah 12, P adalah 12. Ha, so betul lah formula tu. Macam tu. I hope you faham kan? Ha, so A tu adalah P juga. Tapi P ni berubah. Kita boleh tukar-tukar dia. A tu confirm satu je. Inilah harga yang paling tinggi. Macam mana nak tahu apa harga ataupun selling price yang paling tinggi? Sah? Ada caranya lah. Ada caranya. So secara teorinya A itu adalah maximum theory, maximum price. B, the change in price required to change demand by unit. My dear everyone, dengar eh. Tadi kan kita belajar PED. PED adalah demand dekat atas, price dekat bawah. Dan dia tak ada negatif, kita ignore. Dan dia adalah percentage in percent, dia adalah change in percentage, betul tak?
Ingat tak saya beritahu tadi akan ada formula yang lebih kurang sama dengan PED. Formula itu adalah formula untuk B. Kenapa lebih kurang sama? Sebab dia melibatkan demand dan juga price. Tetapi untuk B, price dekat atas, demand dekat bawah. Waktu saya beritahu, catat betul-betul. Jangan tertukar. Jom kita masuk dalam illustration dia. The current price, I think cukup kot kita buat illustration demand equation ni. Kita buat satu aktiviti dan kita buat revision. The current price of a product is $12. Current, sekarang ni P kita 12. At this price, the company sells 60 items a month. Nampak tak guys apa yang berlaku? Soalan bagi tahu ini price. Pada harga ini, ini kuantiti dia. Pasangan, yang kata, tengok ayat kata tadi pasangan, husband and wife. Ini husband, ini wife. Mana boleh tukar-tukar? Tak boleh, kan? So, price dia 12, inilah kuantiti dia. So, dalam exam nanti, dia akan buat macam tu juga. Dia akan bagi certain price, and at that price, there will be a specific demand. So, dalam kes ni, 12 dengan 60. One month, the company decides to raise the price to $15. Daripada $12 tu, dia nak naikkan. Naikkan berapa ni? $3. $3. But only 45 items are sold at this price. Cantik dia punya contoh, kan? Contoh dia simple. Dan benda tu kita tak pelik lah. Sebab kita tahu bila harga naik, orang kurang beli, kan? So, berlaku kat sini, relationship between price and demand. Which is, in general, secara umum, when price increases, demand falls. Soalan, soalan. Banyak mana price kena naik, demand kena fall? Banyak mana itulah yang dijawab dalam demand equation. Demand equation yang kita nak cari inilah yang akan bantu you jawab soalan air tadi. Kita tahu price naik, demand turun. Tapi banyak mana dia kena naik? Dan bila dia naik, banyak mana demand akan turun? Ha, jawapan kepada soalan tu mestilah didapati melalui demand equation. Again, ini teori. Okay. Determine the demand equation, which is assumed to be a straight line equation. So, macam ni, ini nak ajar kita sebelum... dia nak ajar kita macam mana berdasarkan maklumat ni kita boleh create demand equation. Kan? Okay. Just, guys, dengar je. Bila soalan minta kita cari demand equation, demand equation mestilah dalam bentuk P, kita tak bagi nombor. Sebab P ni boleh jadi any number, betul tak? So, mesti you tulis P. A ni yang kita kena cari nombor. Katakanlah tadi 12. Minus B tu katakanlah 0.5. And then Q. Nampak tak guys? Bila disuruh you cari demand equation, sebenarnya maksud dia you kena cari A tu apa nilai dia, B tu apa nilai dia. Meaning constant dia apa? I dah cerita tadi kan, dalam equation tu constant maksudnya apa kan? Dia tak berubah. You kena cari constant. Macam mana nak cari sekarang? Pandai tunjuklah. Cuma yang nak kata, jawapan akhir you, kalau keluar section C, P dengan Q ni jangan letak nombor. Sebab it can be any number. Contoh, kalau P 12, maka Q adalah 60. Ni tadi ni. P 12, Q 60. P ni boleh jadi 15 juga. Kalau P tu 15, maka Q tu 45. Maknanya dia kan unknown. Macam kita belajar sebelum ni, H tu handbag, P tu purse. H ni can be any number, P tu can be any number. Betul tak? So it can be any number. So your demand equation, P dengan Q tu, make it remain P and Q. A dengan B tu yang you kena letak nombor. Kita nak buat lah ni. Kita nak buat lah ni. Okay. Next page. Ini cara dia. Kikas, kita belajar benda baru ni. Macam mana cari B? B adalah change in price divided by change in quantity. Kan terbalik kan? Tapi dalam percentage kisah? Tak. Tadi PED dalam percentage. Itu PED. My idea. Tadi PED. PED atas demand bawah price. Dan dalam percentage. Kalau untuk B yang dalam demand equation, bukan dalam percentage. Tapi $1 satu unit. Teruskan. Teruskan. Memang macam tu. So change in price tadi, ambil nombor besar tolak nombor kecil lah. So kalau you ambil nombor kecil tolak nombor besar pun, you dapat negatif, bagi negatif jadi positif juga kan. So ini $15 tolak $12, kenaikan dia $3. Quantity penurunan dia 15. So dia jadi 0.2 lah. 0.2. Okay. Sebenarnya lah kan, ini tak, I nak kata tak penting tak juga. Kalau you faham formula ni, change in price divided by change in quantity, which is your constant B ni kan, dia nak kata sebenarnya setiap kali satu unit, bukan, dia nak kata setiap 0.2 price naik, $0.2, unit akan berkurang sebanyak satu. Sebab kalau naik $3, 15 yang turun kan. So kalau 3 ni you bagi 15, you dapat 0.2. Kan? So setiap kali naik 0.2, maknanya 20 sen, satu unit orang tak beli.
Kalau naik $3, dia jadi 15 minit, 15 unit yang orang tak bagi. Itu maksud B itu sebenarnya. Tapi kalau you tak tahu maksud tu pun tak apa. Janji you tahu cara nak kira 0.2. Dah jumpa kita punya B. Okay. Guys, tengok. Kan P equal to A minus BQ. P ni kan tadi ada dua contoh. Ada 12, ada 15. Q pun ada dua contoh kan. Ada 60, ada 45. Tapi pasangan dia kena kekal. 12 dengan 60, 15 dengan 45. Betul tak? Okay. Kalau you dah jumpa B, semua orang tahu sekarang. Kalau dah you dah jumpa B, Q dah ada contoh dia. Ada dua contoh kan, dua pasangan. You boleh guna mana-mana pasangan. B pun you dah ada. B memang 0.2, tak berubah. Bila tinggal satu unknown, kan kita boleh cari unknown. Ha, nampak tak? So, in other words, sebagai penutup untuk bahagian ni. Dah penutup dah? dah penutup dah. Kita nak belajar cara buat demand equation. Dalam demand equation ni, P can be any number, Q can be any number. It will be given in the exam. Dengan dibagi you berapa banyak P berubah, berapa banyak Q berubah. Dengan dibagi yang itu, you boleh cari B. Bila you cari B, you masukkan salah satu amount untuk P and Q, you akan dapat cari A. Itu dia punya format dia atau dia punya kaedah dia. Substitute to the known value, substitute the known value for B into the demand function to find A. So P equal to A minus 0.2Q kan? 0.2 tadilah. Kan? Maknanya kena darab dulu tau. Jangan tolak. Kena darab dulu. Kan kita belajar board mask kan? Bracket of division, multiplication, addition, subtraction kan? Bracket dulu and then division and so on lah. Okay. Settle. Then nampak tak dia guna apa guys? Pasangan dia. Kalau P 12, Q dia guna 60. Boleh tak kalau saya nak guna 15 dengan 45? Boleh? Boleh. Kalau price dia 15, dia punya demand 45 kan? You nak masukkan dalam ni. Boleh? You akan dapat exactly the same A. Exactly the same A. Tapi ini kita nak guna 12 dengan 60. So, laju-laju sikit guys. So, 12 equal to A minus 0.2 multiply by 60. 0.2 multiply by 60 is 12. Therefore, A is equal to 12. 12 kat sini kan? A minus 12, bila 12 pergi belah kiri, maknanya 12 plus 12, jadi 24. Ah, so inilah your demand equation. Nampak? Okay. So from here, bila you dah dapat demand equation, best lah untuk play around, kita dah boleh start macam try error sikit kan, kita dah boleh main-main dengan nombor tu. Apa dia? At any number, P tu, at any number, you akan dapat quantity dia. Kita ambil tiga contoh. Contoh pertama yang tadi, kalau betul lah price you 15, kan macam mana soalan tahu bila you jual $15 tu demand jadi 45? Sebenarnya dia buat observation lah, tapi menggunakan theory equation ni kita boleh cari. 15 equal to 24 you dah jumpa tadi minus 0.2q. So you kira you dapat q jadi 9. Kejap. Bukan 9, 0.2Q itu 9. Ada 9 bahagi 0.2 dapat 45. So betul tak? Kalau $15 demand you 45, betul lah. Okay, I nak test you sikit. Boleh tak kalau cuba kalau dia punya price adalah $20. Okay, tolong dalam check box guna demand equation, I nak you cari. Kalau $12, 60 kan units. Kalau $15, makin kurang jadi 45 units. Okay, kalau $20, okay, cuba buat sekejap. Baik, kan? Dia bagi jawapan dalam chat box. Ada tak yang jumpa jawapan dah? Tak ada jawapan ke? Kalau $20, berapa kuantiti you? Oh, sorry, I tak nampak. Dah ada kat sini. 20 units. Alright, good. Thank you, Syahira, Atikah dengan Ain. Okay, good. Betul. 20 units. So, nampak tak pattern dia? Bila price makin naik, from 12 to 15 to 20, quantity makin turun. From 60 to 45 to 20. And kalau you kira 24 kan?
Kalau you letak 24, kalau price 24, mesti you jumpa Q dia akan jadi 0. I tak kira tau, tapi I tahu. Kenapa I tahu? Sebab dalam formula ni, A adalah 24. 24 maknanya theoretically ini adalah maximum price. Apa maksud maximum price? Bila itulah price-nya, maka quantity adalah 0. Macam tu kan? Okay, I hope you faham kat situ. Any question so far? Boleh ikut tak everyone? Okay tak so far? Untuk demand equation, tadi PED eh, price elasticity of demand. Sekarang kita bincang demand equation dia panggil. Equation P equal to A minus BQ, we call it demand equation. Any question so far? So far so good ke? Boleh follow? Okay sir. Okay eh, alright, good. Dah, let's end our session untuk the second one ni before kita buat. Okay, thank you Syairah, thank you tadi Ain and the rest of you eh. Before we buat revision sikit lah kot. Especially kalau you ada soalan kan untuk prepare for your PT tu, kita buat satu activity, activity number 2. Kita buat sama-sama eh. Tapi you tolong kira lah. Deriving and using. Maknanya demand equation tu sekarang kita baru belajar demand equation. Step by step lah. Esok dalam kelas, demand equation ni kita nak guna for something. Kita nak guna dia. So kita kena tahu dulu macam mana nak buat ataupun nak create lah demand equation tadi tu kan. Meaning how do you find B, how do you find A. Okay, then you dapat demand equation. Nanti kita nak guna benda tu. Dia kata a football club, sorry, dia tanya derive the demand equation and calculate the ticket price to ensure a full house with capacity being 25,000. Dia nak kita cari apa harga yang mana akan menyebabkan 25,000 orang datang ataupun 25,000 tiket terjual. Full house lah. So stadium ke apa tu boleh muatkan 25,000 orang. Kita kalau boleh kita nak penuh lah kan. Kalau penuh kita dapat duit banyak lah. Kalau tak penuh rugi lah sikit. Kita sewa sama je stadium tu contoh kan. So tapi kita nak tahu apa price dia. Untuk tahu price tu kena datangkan dulu equation. Kenapa? Sebab setiap P ada pasangan Q dia. Setiap Q ada pasangan P dia. So bila you dah tahu Q dia, you nak tahu P dia. Boleh tak guys? Kadang-kadang soalan bagi P, so you cari Q. Sekarang dia bagi you Q. Ini quantity dia. Untuk quantity ni apa pasangan P dia? I hope you faham tu. Tu kegunaan, using, menggunakan. Kegunaan dia, kegunaan demand equation. Okay, now. So you kena buat dua benda. Cari demand equation and then calculate lah apa price dia. A football club charges $12 per ticket for home games. Average attendance at this regular games is 16,000. When prices were increased by $1 per ticket, attendance fell by 2,500. Assume attendance to be purely price dependent. Maknanya orang datang tak datang tu hanya bergantung pada pada harga kan. Padahal boleh jadi banyak lagi isu lainnya kan. Orang ada duit ke tak ke, orang malas ke, orang ada cuti ke tak ke. Banyak lah kan. Tapi again, batu kata ini assumption bahawa demand tu purely, hanya semata-mata bergantung kepada harga. Okay, buat. Give me the demand equation first. Cari B dulu. You guys buat, sambil-sambil tu I buat juga. Tapi I senyap je lah kot. I bunyi bising sikit-sikit je. So B tu. Buat eh. Dalam check box, tulis dia punya jawapan untuk equation dulu. I tak nak jawapan akhir lagi, I nak demand equation dulu. Apa dah? Ni boleh tak dalam chat box eh? Berapa apa your demand equation?
Ada jawapan tak ni? Belum lagi eh? Ha, siapa ada jawapan cepat boleh terus tulis. Senang je kan? Okay, Natasha bagi 18.4. Okay. Ifah pun. Okay, good. Aida. Zulaika. Are you sure with that? Mas Liza, okay. Adakah itu jawapannya? Okay, sure, sure Zulaika. Take your time. Jangan malu-malu. Yang lain pun. Siapa lagi? Jejaka-jejaka yang kacak lagi bergaya. Siapa eh? Azim, Syazwan, Zul, Din tak ada kan? Dengan Amin. Jangan lupa saya, sir. Amin kata kan? Amin, Syazwan, Zul, Azim. Din tak ada hari ni. Cuba tengok balik Zulaika. Then guys, okay, Ain, okay, good. Betul Zulaika kan? Syazwan. Boleh juga. Okay, Syazwan, kalau you guys boleh tengok jawapan Syazwan tu kan 1/2005. Boleh juga kalau you tak nak jadikan dia nombor. Sebenarnya kalau section C kan tak salah. Kan? Tapi mungkinlah kalau okay, I wouldn't see it's wrong 1/2500 tu. Sebab nanti you akan guna yang tu juga. Okay guys, I think you guys tahu kan macam mana diorang dapat yang tu. Kalau tak tahu, tanya kawan tau. Tanya kawan, kalau kawan tak boleh bantu, tanya I. Macam tu step dia kan. So I takut kalau I ni, I takut I have some other things. Of course, you sebagai student pun you adalah juga benda urusan lain kan. Cuma saya takut saya lambat. Macam mana nak kira bidang kalkulator, my dear? Maknanya 1/2005. You masukkan yang tu je. Betul tak, Ain? Maknanya 1. Kalau saya tak sure, you guys boleh nampak ke tak saya punya kalkulator. Kalkulator. So, saya tak bawa kalkulator ni. Saya tak bawa. Tak boleh kan sepatutnya accounting lecturer ni kat situ ni. Kalkulator tu kena dekat mana-mana. Kalau boleh nampak. Oh, jadi pelik. Sepatutnya tak, my dear. Ain cuba Ain tengok balik. Kan? Kalau you guys boleh nampak kalkulator Ain, Ain ambil 1/2500. Equal tu, ni jawapan dia 0.0004. Itu jawapan dia. Macam mana Ain boleh dapat pelik? Mungkin ada formatting ke? You kena tengok balik. Mungkin sebab tu kot Syazwan letak 1/2500. Ataupun nanti formatting. Kan? Mungkin your calculator tu dia allow for only 2 decimal place ke, I tak tahulah because I can't see your calculator now kan. So betulkan, clearkan semua format, you should get 0.0004, I think which is a normal number, betul tak? Cuba tengok Ain, cuba tengok. Bagus. Ain bagus kan, Ain suka tanya ataupun dia tak malu. Yang lain pun jangan malu-malu. Okay, boleh. And then dia dah dapat 0.00. Alah, kenapa lah, pergi padam. Habis kita tutup calculator tu, sekejap. Pakai dekat phone lah. Tapi dia tak nampak lah. So 0.0004 multiply by 16,000. Tu yang dapat 6.4. And then 6.4 plus 12 kan yang jadi 18.4 kan. Macam tu. Dah settle. Okay. Bila once you dah dapat equation, carilah. So P equal to 18.4. Ini kita punya demand equation. 18.4 minus 0. Ini kita punya B. 0.000. Ini hati-hati. Kalau ada 3 kosong, maka 3 lah. Jangan letak 2. Q. Boleh. So ini demand equation. Dah settle the first question. Kita ada 2 minit ni. 2 minit. So ini kita punya demand equation. Dengan demand equation tu, disuruh calculate the ticket price. Maknanya dia nak tahu apa P kita. Price kita. Yang mana price itu akan memberikan full house with capacity. Maksudnya yang orang akan beli menyebabkan penuh stadium ke apa ke tu RM25,000. Sebab ni nak kena Q tu RM25,000. Setiap Q ada pasangan dia P. So dengan Q yang RM25,000 tu apa pasangan P dia? Ataupun apa price dia? Kalau you charge at that price, itulah ramai yang orang akan datang adalah RM25,000. Kira. Therefore cari jawapan. Apa kita punya P? Tadi kan 18.4 ni kan? Adalah A kan? Ada yang jawab ni. Salah lah. 18.4 ni A, bukannya P. Itu maknanya dia tak faham demand equation. Okay, come on. Dalam chat box saya nak tengok. Cari. Berapa P tu? Lajunya. Saya baru nak tekan calculator. Okay. Good. Ifa, Natasha, Mas Liza, Aida. Okay. Lagi yang lain? Okay, saya nak tekan jugalah. Sabar. 0.004 multiply by 25,000.
And then, 18.4 minus, tak dapat, sekejap. 4 multiply by 35,000. Oh, 10. Okay. So, 18.4 minus 10, 8.4. Betul? Ha, so, jawapan dia adalah 8.4. Okay. 8.4. Habis. Boleh tak semua orang? Good, Syazwan. Bagus. Soleha, Ain, Aida, Mastiza, semua tadi kan? Natasha, Ifa, Azim okey tak Azim? Mana Azim? Jarang-jarang panggil nama Azim. Azim okey tak? Lepas ni kita masuk revision lah guys. SN untuk PT2. Sekejap je kan revision guys. Mungkin 1-2 soalan je. Azim okey? Okey, good Azim. Okey guys, see you in the next session. Sekejap sangat but okey, kita tengok apa. Kalau ada soalan, prepare. Tanya I. Tanya I. Lepas ni boleh rehat dah. Then prepare for your PT2. I'll give you another link. Thank you, everyone.